Nama saya Anita Zara Weinheimer dan saya seorang uh, pensyarah di uh, Management and Science University MSU dan saya mengajar untuk kursus Bachelor in Forensic Science with Honours. Apa yang kita perlu faham di babak-babak yang lebih sesuai untuk um, adegan di Hollywood. Okey, adalah dia orang cuma hanya menunjukkan yang menarik. Okey, dan dipendekkan ataupun kita panggil oversimplification. Okey, kerana um, situasi yang sebenar untuk kita punya kes di dalam forensic science ni sebenarnya memerlukan um, penelitian yang banyak, perlukan masa yang lama, Okay, dan juga kita perlu membuat analisa dan report yang sangat teliti. Okay, so ini semua sebenarnya tidak digambarkan dengan tepat di dalam cerita-cerita um, atau drama yang berdasarkan Forensic science. Okay, dan juga sebab kita kena faham di dalam cerita yang macam ini mereka ada uh, time limit. Uh, so hak masa diorang dalam masa sejam saja untuk menunjukkan uh, keseluruhan uh, penyiasatan sesuatu kes itu. Jadi mereka sebenarnya tidak mampu untuk menunjukkan Tunjukkan semua yang sebenarnya yang perlu dilakukan oleh pakar-pakar uh, yang terlibat dalam satu kes penyiasatan. Untuk uh, kes sebenar di dalam penyiasatan uh, Forensic science, selalunya kalau dalam masa setingkat pun akan perlu memerlukan beberapa hari, okay. Dan selalunya dalam seminggu ke dua minggu, kadang-kadang perlu sampai berbulan, okay, untuk kita menyelesaikan uh, analisis sesuatu kes itu. Tetapi kalau kita tengok dari segi pendekatan uh, sepanjang uh, kes penyiasatan itu sebenarnya boleh makan masa daripada beberapa bulan ke setahun juga itu boleh jadi. Terpulang kepada sesuatu kes itu di mana dia punya kompleksiti sama ada simple ataupun kompleks kes itu yang akan menentukan kita punya keperluan di dalam kes itu. So what we have learned previously in our theoretical class, all right? So which part of the skeletal system am I actually pointing at right now? The vertebrae. This is the vertebrae. Okay. So what is the function of the vertebrae? The hint is somewhere here. Okay. So what is in the middle of the vertebrae that's supposed to be? The spinal cord. Correct. The spinal cord. Okay. So the spinal cord is supposed to actually go through all the way and which organ that is supposed to connect? The spinal cord. Brain. Yes, it's supposed to actually be connected to the brain. Okay. So of course for today we're not provided with the brain. Okay, that's for a different lesson. Okay. So which other skeletal parts do we have here? Okay? In the arms, alright? So which part am I pointing at here? We can't see the bones, okay? But what's inside? Yes, yes, correct. Okay. So part of your upper arm would be your humerus. Okay, so here comes the difficult part which of either the ulna or the radius that is actually connected to the thumb either the radius or the ulna so which bone is supposed to be connected to the pinky or the smallest finger so we have the radius and the ulna all right would you actually like to take a look here it's not so obvious wow. yes <laughs> that's a bit fake there mm. <laughs> okay can you see on your side Amber yes so actually there's a little bit part of the Hips that's actually missing here, so it gets connected directly. So we're going to actually skip the pelvis, okay? So, which one is actually inside here, okay? Okay, so which bone do you actually see protruding here? And then, of course, it actually connects to what we people usually called as the kneecaps, okay? But what do we actually call in so, we have already seen the real body just now, all right? And now we actually have the bones that is more clearly, okay? So, which was the one that I last pointed at? The patella. Correct. So, these will be actually a matching set of the patella, all right? So, the one that was actually missing from the body because it has already been previously removed, which is? our pelvis, pelvis right here yes correct okay so how many sets of uh, pelvis do we have right now two two yes we have two sets okay so we that means we have approximately two individuals here okay which is actually matching with the rest of the specimens that we have still remember what these are still. this is Correct. Okay, so we have the sternum of actually two different individuals. Now, if you were to actually guess which sternum actually belongs to a male individual, I think it would be this one. Okay, so why do you say that this is actually male? This is slightly bigger correct yes okay the sternum on my right which is your left okay is actually slightly larger than the one on the left okay so this is most likely to be actually male okay now what if i want to actually confirm whether this specimen is actually male or female which uh, specimen would you actually go for i would go for this one Pelvis, okay? Correct, yes, that would be the easiest, okay? Now would you like to actually put the pelvis together with the sacrum? Thank Mm-hmm. Mm-hmm. So it would be something like this. Is the point. Correct. Yes, okay. So, right now, what would be actually whether this is male or female? Uh, yeah. I assume this would be the male one. Okay, good job. Yes. Now, this would actually be the male set of the pelvis. Would you like to take to try to put together the female pelvis? Okay. Try to get the um, correct angles, and I'll hold the sacrum for you. Okay. All right. Do you see the difference between yes. male and female? Yes. Yes. Okay, significant difference, right? Yep. Okay. All right. So we can actually already now put it down. So ini adalah bagian storage dengan processing. Selalunya di sini tempat kita simpan dengan proses mayatlah. Okay. So dekat sini dia sebenarnya kalau kita dapat tengok dia ada banyak a uh, station dia. Dan yang kita tengah berdiri ni, ni sekarang ni adalah session yang ketiga lah di mana di sini kita akan simpan dan kita akan preserve mayat-mayat uh, yang baru sampai ok kalau macam kita dapat tengok dekat uh, belakang ni yang ada beberapa tanker besar ni ini memang kita khaskan untuk body sahaja ok untuk, uh, untuk badan uh, dan kalau untuk organ kita akan bagi letak dia dekat bahagian belakang lah okay, macam, contoh ni ni Okay. Yang ni uh, bahagian organ yang kita dah asingkan Okey, yang asal ni pada body Kita dah buat dissect punya proses Dan kita letakkan lah Di buat by box Okey, ha, so ini untuk organ saja. Dan untuk yang tanker ni Selalunya tanker ni dia ada kategori dia lah Ada kategori dia Kalau macam bahagian tanker belakang ni Selalunya untuk body yang baru sampai yang mana ni, Yang mana bila body baru sampai dekat sini Kita terus buat proses dia lah. Kita terus Haa kita buat proses embalming kita proses, proses pengawetan dia dulu. Ha, selalunya sebelum kita nak proses body, kita akan proses uh, awet organ dahulu. Ah ha, so proses dia akan berlaku dekat dalam embalming punya bilik lah itu. Okey dan di sini uh, barulah uh, kita akan uh, awet body dia. Okey kalau macam kat belakang ni selalunya body yang baru sampai uh, yang kita nak awetkan dia minimum 3 tahun. 3 tahun. 3 tahun. Okay, lepas 3 tahun baru kita boleh bawa keluar dan kita uh, proceed untuk next process lah. So dalam masa 3 tahun selalunya body kita tak boleh kacau. Uh, langsung tak boleh kacau, tak boleh bawa keluar. Sebab apa kita tak nak ada berlakunya uh, kecacatan dalam proses embak uh, apa uh, preserve tu lah. Okay. So yang ini untuk body yang baru sampai dan yang selalunya kat depan ni ini adalah body yang kita dah proses, kita dah potong, kita dah uh, buang dia punya kulit, buang dia punya lemak dan uh, kita dah keluarkan dia punya organ lah uh, dan selalunya untuk student-student uh, selalu kita akan bagi yang uh, body yang dah siap proses lah macam ni okay. so yang ni uh, dalam ni dia ada lebih kurang dalam uh, 5 ke 6 body yang kita dah potong ok selalunya kita akan tak perlu Okay dia akan berair sikit ok ni dia agak berbau lah okay. so, saya akan buka lah ok so dalam tanker ni dia ada body yang kita dah potong ikut by lah ok selalunya Uh, doktor akan request aa, beberapa part penting aa. macam aa, bahagian lower limb, upper limb, upper body, okey dan aa, bahagian organ saja. kalau kat sini kalau salah satu organ yang kita boleh letak adalah organ Uh, usus besar usus kecil lah kat sini ha uh, okey so yang ini memang kita akan selalu bagi dekat student untuk uh, student buat research dekat body ni okey dan um, penggunaan body ni dia kita akan gunakan selagi uh, boleh guna kita akan gunalah ini kecuali kalau ada dapat uh, arahan daripada doktor ataupun manager uh, untuk kita lupuskan baru kita akan lupuskanlah Okey, ha, so yang body ni dah Kalau kat sini dia dah lebih pada 18 tahun Okey. Okay Memang Dia akan buat mata rasa Sengit-sengit macam ni lah ah, Betul, ini orang kata uh, normal reaction uh, Body dengan chemical lah Sebab kat sini, chemical yang kita gunakan Ialah chemical yang pure Keperkatan dia sangat tinggi Sebab apa uh, kita nak jaga Kualiti uh, body ni uh, Kalau kita kita ada buat campuran bahan kita takut dalam masa beberapa bulan saja bodi boleh tumbuh uh, fungus so untuk mengelakkan ada pertumbuhan fungus kita gunakan yang pekat lah that's why sebab tu bila uh, tanker dibuka saja memang akan ada mata akan pedih penafasan kita akan tersekat kadang-kadang tekak kita akan sakit-sakit lah macam tu mayat ni Ha, kebanyakan mayat yang ada dekat sini Mayat ni ha, datang daripada hospital lah Dan mayat-mayat kat sini adalah mayat yang tak dituntut Dia bukan ada warga negara lah kat sini Okay so ini tanker yang selalu body yang baru sampai Yang kita dah buat proses embalming Dan kita akan letak kat sini lah So bila dalam tanker ni body macam saya cakap tadi lah body tak akan boleh dibawa keluar Atau kita kacau Okay so dalam ni memang Dia punya proses selama 3 tahun Okay macam ni Okey, kalau dapat tengok ni, kat sini ada tiga body. So yang yang terbaru punya body kita ini adalah body yang terbaru kita lah. Ha, ini yang terbaru yang kita dapat uh, tahun 2015 lepas. Uh, itu yang terbaru. Uh, dan yang ni body ni dia masih lagi ada organ, masih lagi uh, ada sikit uh, bahagian lemak-lemak dia lah. So apa yang kita akan buat nanti, kita akan buat proses dissect kita akan buang lemak dia dahulu ha, lepas lemak dia dia habis kita buang baru kita akan keluarkan organ dia dan kita akan potong dia macam yang dua ni. Ha. Okey. Ah ha, ya ini dia memang agak pekat, memang pedih. Ha, sebab Yang ini kita tak pernah buka sebenarnya. Kan? Ha, ah baru buka. Ha, baru buka yang ini. Minimum 3 tahun. Maximum Maksimum Uh, kita akan tengok penggunaan daripada tanker ni kalau tanker ni tak boleh uh, tak ada lupus yang ni tak boleh gerak oh, uh, yang macam, macam tu dia akan bergerak-bergerak lah macam tu So selalunya dia kat sini dia ada empat tanker yang bergerak. Pertama tanker ni, okey. Lepas tu dia akan pindah ke depan, tanker depan aa, dan lepas tu baru kita akan pindah ke tanker yang ni lah. Tanker ni yang kita potong-potong tu. Dan last sekali kita akan pergi ke tanker a uh, treatment 2. Yang itu kita nak dispose, nak lupuskan body. kita akan letak dalam tu. Uh, bagi para pelajar yang uh, berminat untuk ambil uh, bidang forensic science pada masa akan datang, Um, yang paling penting adalah of course minat Itu yang kita perlukan sebenarnya Minat di dalam bidang ni kerana kita punya um, pelajaran ni Dan dia punya bidang tugas pada masa akan datang dia Sangat mencabar Tapi cabaran-cabaran ni akan jadi tersangat mudah Apabila kita ada kita punya passion Kita minat di dalam bidang dekat situ So kita punya kerja tu pun sebenarnya akan jadi mudah okay? Selain daripada tu of course kita perlukan sebenarnya dia punya uh, basic subjects, okay, kita punya chemistry, biology, physics, okay, dan itu dia punya um, basic yang kita perlu ada untuk kita pergi ke uh, bidang forensik sains pada masa akan datang.